Terima kasih, Datuk Pengerusi. Saya ingin menyentuh soal B22, satu perkara saja, iaitu 09,000 Majlis Amanah Rakyat MARA. Saya ingin merujuk kepada laporan Ketua Audit Negara untuk Badan Berkanun Persekutuan tahun 2008 yang juga turut membuat audit terhadap Majlis Amanah Rakyat MARA, yang saya kira bahawa satu gambaran yang menunjukkan bagaimana berlakunya keadaan pengurusan yang sangat bercanggah seperti mana yang telah disebut oleh laporan Ketua Audit Negara ini. Beberapa keputusan ataupun cara perbelanjaan yang dibuat tidak menepati syarat-syarat yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan dalam merundingkan harga-harga keparas yang paling rendah untuk memastikan supaya perbelanjaan wang itu dapat dijimatkan. Sehingga kita lihat bahawa apa nama berlaku umpamanya seperti yang dilaporkan bahawa yang ada juga beberapa pembayaran yang dibuat sedangkan dalam perjanjian bertentangan ataupun bercanggah dengan perjanjian syarat kontrak yang telah pun termaktub sebelum itu yang dibuat oleh pihak MARA, khususnya dalam pelaksanaan apa nama perolehan yang dibuat secara runding terus. Ini juga merupakan satu isu bagaimana perkara yang sepatutnya dibuat secara tender yang lebih terbuka tiba-tiba dibuat secara runding terus dan bertentangan pula dengan syarat-syarat yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan sendiri, dan juga bertentangan dengan syarat-syarat ataupun perjanjian kontrak itu sendiri. Ada perkara yang dalam perjanjian kontrak itu syarikat ini akan membekalkan ataupun melaksanakan beberapa kerja itu secara percuma, tetapi akhirnya berlaku tuntutan hampir RM2 juta dalam seperti mana yang dilaporkan oleh Ketua Audit Negara ini. Jadi begitu juga dengan beberapa perkara, antaranya ialah pembelian komputer riba yang saya sebut sebelum ini, harga yang sepatutnya RM4,500 sebuah tiba-tiba dibeli dengan harga RM42,000 lebih kurang RM40,000 dibeli dengan harga RM42,000 seunit, RM42,320 seunit. Sehingga sekarang soalan yang saya bangkit dalam perbahasan di peringkat dasar sebelum itu, saya bertanya apakah kos yang begitu tinggi ini termasuk dengan beberapa kemudahan-kemudahan yang disediakan daripada komputer ini, ataupun ada satu yang special daripada komputer ini yang tidak ada kepada komputer riba yang lain, ataupun adakah kos itu termasuk kos duduk atas riba? Mungkin bila nak beli ini dia kos kena duduk atas riba, sebelah riba sebelah kanan RM20,000, riba sebelah kiri RM20,000, jadi campur dua riba tu jadi RM42,000. Jadi dah lah, saya minta pihak kerajaan lah turun jelas adakah dia termasuk sekali dengan kos duduk atas riba, sebab ini pun berkaitan dengan macam KK anggaran tentuya jugalah ni pun. Umpamanya beli apa nama kapal selam umpamanya, juga ada kaitan dengan kos-kos duduk atas riba yang menyebabkan berlaku komisen sampai 500 juta. Jadi kita nak tahu yang 42,000 ni sebelah paha riba kanan tu berapa ribu. Kalau termasuk kos duduk atas riba. Tapi saya nak minta satu penjelasan lah, apakah yang menyebabkan kos ini begitu tinggi. Ini isu dia. Ini kenapa kos? Tanya sikit boleh? Ya. Balik pulau. Buat itu pasal balik pulau. Ya, ya. Saya sebenarnya rasa ya, orang kata apa, malu juga, sebab 42,000 laptop tu ialah di Institut Kamera Mara di balik pulau. Dan saya tahu institut tu dulu sebelum tu pun mengalami projek terbengkalai sehingga perlu dimasukkan dana baru. Tetapi apabila siap, yang timbul ialah mengenai kebocoran mengenai supply laptop ini. Soalan saya ialah, di institusi tersebut
sendiri sebenarnya sebelum ini telah berlaku permasalahan dari segi orang kata apa, terbengkalai projek sehingga keluar dalam televisyen. Saya yakin sekiranya perkara itu telah dipantau seawal mungkin, saya rasa laptop 42,000 itu mungkin dapat dielakkan. So saya mohon penjelasan pokok senar, bagaimana perkara sebegini boleh berlaku walaupun tempat yang sama memang mengalami banyak salah laku sebelum itu. Okey, baik, terima kasih. Sebab itu bagi saya bahawa ini adalah antara yang dilakukan kerana ada unsur-unsur penyelewengan salah guna kuasa yang berlaku dalam apa nama pembelian ini. Oleh sebab itu kita minta, bagi saya bahawa penyelesaian saya tidak dapat nak pasti apa puncanya, tetapi yang pentingnya bagi saya bahawa yang perlu kepada satu penyiasatan dan SPRM harus melakukan penyiasatan yang terperinci dalam isu Pukul ini. Nak bagi jalan ya, Ahmad.